roadblock ni 8 jam. Terpaksa berhujan panas, itu biasa, benda biasa. Saya minta tolong sangat-sangat pada masyarakat di luar sana bagi kerjasama. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton 999, program jenayah nombor 1 di Malaysia. Saudara, mereka menjaga sekatan jalan raya demi mengekang penularan wabak COVID-19. Bermula PKP 1.0 tahun lalu sehingga kini, mereka tetap berjuang. Berat mata memandang, berat lagi bahu yang memikul. Itulah yang dapat menggambarkan tanggungjawab pasukan polis diraja Malaysia ketika pandemik ini. Hampir menang, kini berperang semula. Itulah kesukaran yang dapat digambarkan mengenai pasukan barisan hadapan atau frontliners dalam usaha mengekang penularan wabak COVID-19. Sejak PKP diperkenalkan, sebanyak 800 sekatan jalan raya telah dilancarkan polis diraja Malaysia. Dikala statistik jangkitan virus COVID-19 pada tahap membimbangkan, Ketua Polis Johor, Dato' Ayub Han Maidin Piche, turut menambah bilangan Sekatan Jalan Raya SJR di negeri itu kepada 62 lokasi berbanding 53 sebelum ini. Berapa kilometer? Kulai ke Sekudai? Arhan sekarang, awak tidak boleh keluar lebih daripada 10 kilometer. Tapi awak dah keluar lebih-lebih jarak. Iskandar Putri, Johor. Pegawai penyiasat trafik IPD Iskandar Putri, Johor Bahru, Inspektor Nur Hakimi Mohamad, antara yang terlibat secara langsung dalam penugasan tanpa henti pasukan polis di beberapa lokasi SJR sejak tahun lalu. Tugas hakikinya adalah sebagai pegawai penyiasat trafik Ibu Pejabat Polis Daerah Iskandar Putri di Johor Bahru. Rutin mereka hanyalah sekelumit daripada apa yang dilihat masyarakat. Hakikatnya, tugasan berganda menanti setiap hari. Sebagai pegawai penyiasat trafik, Nur Hakimi turut bertanggungjawab untuk menyiapkan kertas siasatan bagi kes melibatkan kesalahan trafik. Bagi setiap kes yang diterima, proses siasatan akan dijalankan secara menyeluruh termasuk menganalisis kenderaan yang terlibat dalam setiap kejadian. Namun, rutin harian pegawai polis ini semakin mencabar apabila setiap hari perlu bergegas ke lokasi SJR mengikut jadual yang ditetapkan. Mengikut syarat PKP terkini, pergerakan pengguna jalan raya selepas jam 8 malam perlu diteliti dengan rapi bagi mengekang sebarang perjalanan yang tidak sah. Namun, menurut Inspektor Nur Hakimi, masih ramai orang awam yang mengambil mudah sekatan jalan raya yang dijalankan tanpa memikirkan kesan penyebaran wabak COVID-19. Saya minta tolong, minta bantuan, minta kerjasama pada orang awam ikut SOP ditetapkan. Kita frontliner ini terpaksa bertukul lumus siang dan malam untuk mengekang wabak ini. Kita bidang pun terpaksa juga buat penugasan-penugasan lain selain pada sekatan jalan raya. Dan kita buat compound di company-company apa premis-premis perniagaan. Kita akan buat cek-cek di mana-mana kawasan. Robloknya 8 jam. Terpaksa berhujan panas, itu biasa, benda biasa. Saya minta tolong sangat-sangat pada masyarakat di luar sana bagi kerjasama kepada pihak berkuasa, kepada frontliner yang lain, agar ikut SOP yang ditetapkan oleh kerajaan. Itu dia saya minta. Mengawal sekatan jalan raya selama 8 jam setiap sesi dan ada kalanya perlu bertukar lokasi pada setiap 2 jam. Pelbagai kerenah orang awam yang melanggar SOP perlu dilalui setiap hari. Cik memandu kenderaan.
di waktu perintah kawalan sekarang ni, dengan lesen memandu tak ada dengan kenderaan. Cik ada lesen memandu, dah tahu undang-undang macam mana jalan raya. Takkan kita nak keluar daripada rumah, kita bawa kenderaan, tak ada lesen memandu. Warga asing pun kita tahan. Tengok pasport dan sebagainya. Ini bawa kenderaan bermotor. Demi tugas, 5 tahun tidak berpeluang bertemu ayah dan ibu di Kelantan. Apatah lagi pada saat negara mendepani keadaan sukar. Niat untuk pulang ke kampung tahun lalu terpaksa diketepikan sementara demi membantu Barisan Hadapan. Sebab kita start pada PKP pertama sehingga sekarang ini saya masih bagi berada di sini. Tak boleh nak pergi mana-mana atas arahan tugas. Terpaksa juga. Saya jalankan tanggungjawab saya. Tipulah kalau kita katakan kita tak mengalirkan air mata bila kita bercakap dengan orang tua kita. Itu tipulah. Cakap kan. Hati mana yang tak rindu pada ibu bapa? Mak ayah dia takkan tunjuk depan saya. Tapi adik-adik ada beritahu lah. Cakap ni mak sedih apa semua kan. Terpaksa. Terpaksalah saya. Saya minta maaf lah. Sepanjang saya tak balik, sepanjang MCO ni dan sepanjang saya bertugas ni, saya jarang balik, saya minta maaf. Saya terpaksa laksanakan tugas saya demi amanah dan tanggungjawab yang diberikan. Abah cakap tak ada masalah, dia cakap kita kerja, buat kerja lah. Cakap, Abah tak ada masalah, insyaAllah. Saya selalu pesan, jaga kesihatan, jaga diri yang penting. Kan? Kesihatan tu tak boleh beli dengan RM1. Itu je saya pesan. Menurut Ketua Polis Daerah IPD Iskandar Puteri, Assistant Commissioner Zulkairi Mukhtar, seramai 70 hingga 80 orang anggota digerakkan setiap hari untuk menjaga sempadan kawasan seluas 267 km persegi. Beberapa pasukan pemantau diwujudkan bagi mengendali SJR bergerak, pematuhan prosedur operasi standard, tempat awam serta kawasan perumahan. Bagi memastikan adakah mereka ini datang ke Iskandar Puteri ini, benar-benar atas urusan essential ya, atau urusan penting ataupun saya saja berjalan. Contohnya juga seperti semalam, ada juga pasangan yang sengaja keluar bawa anak, 2 orang anak, alasan isteri tidak boleh tinggal di rumah sebab boring. Benda-benda begini yang kita perlu elakkan. Ya. Apa yang kita daripada pihak kita untuk nasihatkan ke masyarakat, khususnya masyarakat Iskandar Puteri, bahawa apa yang penting kita hendaklah mengawal diri kita, menjaga diri kita. Kesedaran diri itu amat penting. Tidak hanya mementingkan diri sendiri. Biarlah kita bersama-sama, bekerjasama, memerangi untuk memutuskan rakaian COVID-19 ini. Tanggungjawab pasukan polis adalah bagi menjalankan penguatkuasaan SOP Perintah Kawalan Pergerakan. Masyarakat pula perlu terus membuat kawalan kendiri agar usaha untuk memutuskan rangkaian COVID-19 tidak menjadi lebih sukar dan sia-sia. Terima kasih kerana setia bersama kami sehingga ke penghujung rancangan. Amalkan kawalan kendiri, pakai pelitup muka dan patuhi SOP. Lindung diri, lindung semua. Mewakili tim produksi 999, saya Sofia Nur Solehatun mengucapkan Assalamualaikum dan selamat malam. Ingat, jenayah membawa padah.